A group of six men, including two brothers, were arrested during a raid in Jelapang, Perak on Wednesday. Police said the two brothers, aged 53 and 57 years old, work as a grass cutter and a security guard. Hasil pemeriksaan yang dilakukan di premis tersebut, pihak polis telah menjumpai dan merampas pertama, dadah disyaki dadah jenis metamfetamin, anggaran berat 155 gram. Yang kedua, dadah disyaki jenis heroin, anggaran berat 52.3 gram. Dan yang ketiga, cecair disyaki dadah metamfetamin, anggaran berat 47.5 liter dan dadah banyaknya kita kabur dalam bentuk cecair. Turut dirampas dalam operasi ini adalah bahan-bahan kimia dan peralatan yang dipercayai digunakan untuk memproses dadah. Berdasarkan siasatan yang dijalankan, sindiket ini dipercayai mulai aktif dalam aktiviti memproses dadah sejak awal tahun 2023 yang lalu. Dadah yang dirampas disyaki untuk diedarkan di pasaran tempatan di negeri Perak. Dianggarkan jumlah dadah yang dirampas ini boleh digunakan seramai 180,000 orang penagih dadah. The total value of drugs and vehicles seized during the raid are close to 750,000 ringgit. Police said the suspects tested positive for drugs and they have prior records of various offences and crimes. They have been remanded for 7 days from July 5th to help with investigation.